Saudara Nabi Muhammad, ya saya. Saya nikahkan kamu dengan Fatih Mahmud Nabi Abidin Hanifia dengan mas kawinnya 8,288 tunai. Kesian tangan Min. Anak Syuan kat meja belah sana. Thank you.
main logo apa ni? Bandar Kuning logo apa? Oh, Bandar Kuning. Saya lepas kan. Kalau tu kat sini. Kita tak ada dulu ya. Okey. Attack you. Kita main tu. Saya Kuning je main ni. Sorry eh, Min kena gerak sebab ramai kat sini. Guys, gerak-gerak kalau korang nak tahu. Sini ramai tau, ramai. Ramai. Kat nikah dah. Sekali lafaz guys. Ya betul dah nikah. Yang tak nak tengok komen tu korang boleh tutup sendiri komen tau. Clear display masing-masing. Alhamdulillah dengan sekali lafaz.
Admin kena tutup komen. Admin tak boleh tutup komen. Kalau you guys nak tutup komen, you guys tutup sendiri dekat pun korang eh.